Hanya satu kes positif baharu COVID-19 melibatkan kes tempatan dicatat hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan 9,002 kes. Tiada kes kematian dan tiada kes dirawat di ICU atau memerlukan bantuan alat pernafasan. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan 16 pesakit sembuh dan dibenarkan keluar hospital hari ini. Ia menjadikan jumlah kumulatif kes pulih dan discharge 8,684 kes. Jumlah kes kematian pula kekal 125 kes.